Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita sambung pembinaan satu platform bagi proses pengumpulan data. Proses pengumpulan data. Jadi pagi tadi kita dah bincang, kita dah minta kawan-kawan kita komen, okay, mana data-data yang perlu diwujudkan dan tambahan yang critical value yang perlu kita adakan. Okay. Jadi sebab kita faham, bila makin banyak data ada dalam kita punya simpanan, makin banyak informasi kita boleh buat. Okey. Jadi sekarang ni kita akan gunakan salah satu daripada Google Apps. Okey. Google Apps yang kita panggil sebagai Google Form. Okey, Google Form. Jadi tuan-tuan boleh login dulu tuan-tuan punya Google, sign in, dan kemudiannya saya biasakan kepada semua rakan-rakan saya yang menggunakan Google Form ni, Google Drive ni, start daripada Google Drive. Senang, nanti kita tahu dia akan tersimpan dekat mana, kan? Okey, jadi dah sampai ke bahagian ni, tekan new, okey, kemudian kita pilih Google Form. Okay, kita pilih Google Form. Jadi dekat Google Form ni, untuk entitled form, okay, tuan-tuan boleh bagikan tajuk dia adalah untuk apa, capaian data ataupun proses dapatan data lulusan pelajar. Ni untuk tajuk saya lah. Okay. Sila masukkan data seperti yang dimaklumkan. Baik. Okey, dalam Google Form ini ada pelbagai bentuk soalan dengan pilihan jawapan yang berbeza-beza lah. Okey. Jadi tuan-tuan boleh lihat di sebelah kanan ni, okay, dia ada multi, daripada short answer sampailah kepada nak mengisi masa lah. Okay, baik. Jadi tuan-tuan boleh gunakan mana-mana salah satu daripada pilihan jawapan ni untuk keperluan soalan tuan-tuan dan puan-puan. Selain daripada itu, tuan-tuan boleh pastikan soalan-soalan ini dijawab ataupun diisi tanpa tertinggal ataupun tercicir untuk mengisi dapatan-dapatan data ni. Jadi, tuan-tuan boleh aktifkan button required ni lah. Button required ni, dan dia akan jadikan soalan tuan-tuan mandatory. Okey, selain daripada itu, tuan-tuan juga boleh gunakan dekat bahagian description ini, okey, dekat bahagian jawapan ni, sama ada nak meletak image, bagi nak letak arahan, nak letak lagi sesuatu gambar yang memberi penjelasan lebih baik kepada soalan tuan-tuan dan puan-puan. Juga malahan tuan-tuan juga boleh gunakan fungsi video, rakam video pakai handphone je, okay, kemudian upload dekat YouTube dan bolehlah terus ataupun boleh terus dapatkan. Dia sama ada URL. Okey, memang dia kena upload dekat YouTube. Dekat YouTube dan masukkan URL berkenaan, dia akan papar dekat form tuan-tuan tu nanti. Okey. Dan cara tuan-tuan nak flow kepada proses nak dapatkan data ataupun nak memberi arahan pelaksanaan nak dapatkan jawapan daripada user ni, tuan-tuan boleh buat secara terus, daripada soalan 1 sampailah soalan 10, ataupun tuan-tuan nak pecahkan soalan tu kepada beberapa bahagian pun boleh, okay, soalan ni unit bahagian bahagian saudara baru, okay, yang ini unit bahagian penerbitan yang kena jawab, yang ini ada unit penguatkuasaan yang jawab. Jadi tuan-tuan boleh letak option, bila dia pilih penguatkuasaan, next question dia akan jawab pasal soalan-soalan yang berkaitan unit penguatkuasaan sahaja. Nampak? Kalau tuan-tuan nak buat
dia pilih untuk bahagian penerbitan. Bila dia pilih penerbitan, next question soalan bahagian penerbitan saja pun boleh. And, jadi mana kata kalau kita dalam ni ada 8 unit, sebenarnya 8 unit ni kita boleh gabungkan duduk dalam satu form lah. And, tapi memandangkan satu unit ada satu unit tu unit halal sampai 50 soalan, jadi sat lagi timbul kekeliruan. Jadi biarlah boleh berasingan lah. Biar kita belajar dulu berasingan, nanti dah sampai satu peringkat kita boleh kita migrate lah. Kalau tak boleh, kita kekalkan duduk dalam unit masing-masing lah. Okay, sebagai contoh untuk soalan saya ni, okay, saya ada lebih kurang 30 lah, 30 soalan ataupun 30 data yang perlu saya dapatkan maklumat daripada setiap college. Setiap college. Okey, baik. Pertama, okey, kalau kita tengok ada nombor kad pengenalan, umur, nama, nombor kad pengenalan, umur. Okey. Jadi kita pun pergi dekat Google Sheet ni, dekat entitled question kita letakkan soalan pertama. Cuma saya minta sekali lagi kepada tuan-tuan dan puan-puan, sebelum nak mulakan proses membuat soalan ni, bagi mengelakkan berlaku ketidakseragaman. Maksudnya nanti bila dia dah jadi table untuk raw table tu, nama, nombor kad pengenalan, lepas tu dia punya nombor telefon, kan? Lepas tu kita letak dia punya status perkahwinan. Tiba-tiba kita ingat, oh nak letaklah nama penjaga dia dekat awal. Dekat paparan form ni memang kita boleh drag turun naik, turun naik. Tapi dekat sheet ataupun dekat raw data tu nanti dia tak akan berlaku macam tu dah. Dia akan ikut turutan waktu kita create setiap soalan-soalan baru ni. Jadi kalau tuan-tuan nak pastikan dia betul berada pada susunan seperti yang tuan-tuan kendaki ataupun seperti yang tuan-tuan dah draftkan tadi, tak ada perubahan, okey, ikut yang tu saja. Kalau nak ubah, biar ubah sekarang. Okey, warga negara, oh saya tak nak duduk dekat sini lah, saya nak dia duduk selepas perkara 25. Tuan-tuan ubah. Jadi saat lagi terus buat ikut susunan yang tuan-tuan dah rancang ni. Boleh eh? Sebab dalam Google Sheet, kalau tuan-tuan ubah kedudukan dekat form, sebab form ni nanti kalau ada 2-3 lebih pada 2 soalan, tuan-tuan boleh ubah. Oh soalan ni nak duduk atas, soalan ni duduk bawah, kan? Soalan ni nak duduk tengah, boleh tarik-tarik, boleh drag, kan? Ni dia boleh drag ni, fungsi drag ni. Okey? Tapi dia punya apa kita panggil kolom ataupun dia punya dekat database tu tidak berubah. Ikut waktu kita mula-mula create data ni. Okey, jadi kita cuba buat beberapa nama. Okey, kemudian nama, nombor kad pengenalan, umur. Okey. Jadi saya cuba buat nama. Kalau nama yang sesuai dia punya pilihan jawapan adalah sebagai short answer. Dekat bawah short answer tu, tuan-tuan sebenarnya boleh juga letak description. Mungkin tuan-tuan nak minta dia tolong isi dengan huruf besar dan apa lagi biasa dalam form. Tolong isi seperti dalam kad pengenalan. Kita letak hint, kan? Dekat tu. Boleh. Tuan-tuan tekan yang ni, yang titik bertindih 3 ni. Okey. Ada description, kan? Ada description. Okey, tambah dekat situ. Sila isi seperti dalam kad pengenalan. Okey. Kita sekadar remark lah, kan? Supaya memberi maklum kepada pengguna diisi seperti yang dikendaki lah. Okey, kemudian ni perlu tak? Perlu, kan? Jadi kalau perlu ataupun wajib kena isi, tekan require. Ada tak benda yang tak perlu tekan require? Contoh macam ada yang kita jumpa tadi. Adakah anda berpenyakit? Kan? Tiada. Okey, kalau kita buat soalan, jika ada, sila isikan apa penyakit anda. Yang itu, kalau soalan jenis itu, jika ada, tak perlulah tekan required. Jadi, kalau orang tu tak isi, still boleh
submit, boleh send form ni kepada database. Boleh ya? Okey, kita cuba soalan kedua sama nombor kad pengenalan. Nombor kad pengenalan. Okey, bila soalan nak buat soalan kedua, okey, saya tekan saja button copy ni pun boleh. Ni button copy ataupun duplicate. Dan ataupun tuan-tuan boleh tekan button add question. Mana-mana satu pun pun boleh eh. Pun boleh. Nombor kad pengenalan. Okey. Saya tulis sini nombor kad pengenalan, sila isi tanpa sengkang. Okey. Ini pun menggunakan short answer juga. Okey. Jadi sekarang ni minta Python pada tuan-tuan dan puan-puan, saya nak tunjuk macam mana kalau nak jadi cabang tu. Ada pilihan. Nanti yang unit pengakuasa, dia pergi soalan pengakuasa. Unit saudara baru, dia pergi saudara baru kan. Ada 3 unit sebagai contoh. Okey. Jadi sekarang untuk buat unit tu, tuan-tuan gunakan add section. Tu yang ada macam tanda sama dengan kan. Add section. Okey. Add section pertama. Untuk memudahkan, tuan-tuan letak ini apa? Bahagian saudara baru. Okey. Ini dia punya orang kata header kepala tajuk untuk section tu. Lepas tu boleh add question kat bawah dia. Nampak kan? Okey. Yang tambah-tambah soalan tu saya rasa saya tak perlu ulang lagi lah eh. Okey, saya tambah yang kedua. Extension kedua, bahagian penguatkuasaan. Penguatkuasaan. Okey. Tambah yang ketiga, ada bahagian penerbitan. Penerbitan. Ni sebagai contoh eh. Lepas tu tuan-tuan boleh tambah soalan macam biasa lah eh? Okey, tambah soalan kalau berada kat sini. Okey, tuan-tuan tambahlah bawah eh? Okey, tapi make sure saya selalu kena ulang, iaitu pastikan tuan-tuan dah buat yang atas tu, dah ikut susunan cun, baru buat section tu. Kalau tak nanti dalam kita punya sheet ataupun database akan berterabur kolom tu. Tak cantik lah. Tak cantik tu bukan satu perkara. Nanti kita nak tarik data, pening kepala balik kat kita. Sebab dia akan duduk dalam satu row. Dia jadi database kan. Dia jadi row apa, panggil apa, row data eh? Okay. Jadi saya tambah soalan kat sini. Okay. Tambah soalan kat sini. Anda daripada bahagian mana? Okay. Kita ada apa? Kita ada apa tadi, saudara baru. Okay. Kita ada apa dia? Penguatkuasa. Dan kita ada penerbitan. Okey. Tengok kan, macam mana saya nak buat dia jadi apa? Dia boleh pilih soalan-soalan dekat bahagian ni. Okey, bila tuan-tuan dah buat ni, pastikan tuan-tuan guna multiple choice lah. Okey, sebab menggunakan multiple choice, tuan-tuan hanya boleh pilih satu saja. Okey, kalau gunakan checkbox, tuan-tuan boleh pilih lebih daripada satu. Okey. Eh? Kalau drop down menu pun boleh saja eh, sebab dia pilih satu saja. Kan? Okey, sekarang ni sebab lepas satu dia akan pergi ke situ kan. Okey, tuan-tuan klik dekat apa ni? Dekat button nombor 3 ni pada soalan yang ada pilihan tu. Okey. Pergi sini, go to section based on answer. Bila tuan-tuan klik sini, dia terus keluar satu function baru kat sini. Kalau pilih saudara baru, tuan-tuan nak pergi section mana? Pilih, nampak? Sebab itu saya minta nama-nama tadi terus letak. Jadi senang tuan-tuan nak terus nampak apa benda dia punya section tu, nama section tu. Kan, saudara baru, pergi bahagian saudara baru. Kalau yang ini, pergi penguatkuasaan. Yang ini, pergi kepada penerbitan. Nampak tuan-tuan? Okey, boleh? Okey, baik. Ada soalan, nanti kita tanya kemudian. Okey, baik. Lepas tu, ada soalan pula. Okey, saya pergi kat sini, saya tambah soalan.
Okey. Contoh kita tengok tadi ada soalan yang okey, negara asal. Okey. Negara asal. Kalau nak buat multiple choice, punya banyaklah negara asal, betul? Ataupun kalau nak buat drop down menu, oh tak boleh, drop down menu dia tak ada ni pilihan tu. Multiple choice. Contoh negara asal. Jadi kalau dalam dalam dunia ni ada berapa jumlah negara? Banyak. Banyaklah, eh? Lebih daripada ratusan agaknya. Tapi yang mungkin berurusan dengan kita, yang kerap kekerapan dia tinggi, mungkin dalam 10, mungkin dalam 5, kan? Okey, mungkin ataupun kita ambil yang paling kerap, kita ambil 5 lah, sebagai contoh, mungkin kita negara yang berjiran dengan kita, negara asal kita ada tertentu, kita ada Malaysia. Okey. Kita ada apa lagi? Kita ada Brunei. Saya lepas type tu saya terus saja tekan enter. Kita ada Singapura. Kita ada Thailand, Indonesia. Okey. Saya rasa cukup yang itu. Kalau nak tambah lagi Filipina apa terpulang. Yang lebihnya kita letak add others. Okey. Apa akan berlaku bila nanti kita preview? Kalau tidak ada dalam 5 senarai yang teratas ni, kita boleh masukkan sendiri. Nampak? Kita boleh masukkan sendiri apakah negara berkenaan. Kita report lain-lain. Kalau nak buat lain-lain pun boleh. Tapi kalau nak tetap nak masukkan nama negara. Kalau tetap nak masukkan nama negara juga, tetap nak masukkan tadi. Kita bagi contoh apa? Kaum kan? Banyak bangsa ni. Kan? Tak macam-macam. Saya tak pernah tengok nama-nama tu. Yang biasa yang dominan apa? Bangsa Melayu, Cina, India. Asli. Orang asli, dan ada macam-macam lagi. Letak others. Kita juga kalau ada keperluan untuk kita tetap nak nyatakan nama bangsa berkenaan. Kalau tidak, mungkin kita longgokkan saja dalam lain-lain. Boleh jelas? Okey, baik. Dan kalau kita tengok pada multiple choice ni, okay, drop down menu, itulah pilihan, macam-macam multiple choice. Cuma yang ini kita gunakan drop down ni kalau pilihan dia terlampau banyak. Saya cadangkan yang lebih daripada 10 ataupun 5 sebenarnya pun dah kena pakai drop down menu. Kalau tak, sepanjang-panjang lah nanti form tuan-tuan lah. Memang tak adalah isu pembaziran pun. Cuma dia nampak tak berapa nak menarik lah. Kalau lebih daripada 5, kita pakai drop down menu. Boleh ? Okey. Kemudian dia ada file upload dekat sini. Okey. Mungkin ada keperluan tuan-tuan bahagian penguasaan. Okey. Nak letak gambar-gambar yang berkaitan lah. Bahagian lain-lain pun. Macam bahagian penerbitan. Nak letak upload muka buku kan. Muka buku tu. Dia punya front page. Kepada ni kulit buku, cover buku, okey, cover buku berkenaan. Jadi tuan-tuan boleh letak satu bahagian, saya letak dekat bahagian penerbitan, saya letak tambah kat sini, okey, cover buku. Okey, dan pilihan dia adalah file upload. Okey. Okey, jadi cuma bezanya sebab bila dia mula upload file, dia akan upload file ke drive. Okey. Bila drive, dia perlu require sign in lah. Maksudnya orang tu kena sign in pada Google, barulah dia boleh upload file berkenaan. Okey. Dan kita boleh spesifik lah. Nak spesifik file apa, jenis apa saja yang boleh upload. PDF saja, video saja, macam tu. Kita boleh restrict. Jadi maknanya orang tu yang akan upload file. Ya, betul. Ada file ada. Okey, baik. Maximum number file pun ada. Nak 5, 10. Maximum dia boleh 10 file. Jadi dia akan letak apa? Upload button tu sampai 10 lah. Ataupun satu saja ataupun 5 saja. Okey, baik. Kalau required, tekan required. Okey. Jadi apa lagi yang ada kat sini? Bila dah siap, kita boleh preview. Boleh preview dengan tekan button preview di atas sebelah kanan ni. Okey, dan kita cuba lihat, inilah dia kita punya
form tu tadi. Tadi nampak walaupun form saya ni tadi kalau dekat bahagian waktu kita design form ni ada sampai anda bahagian mana, bahagian saudara baru ada soalan, ada bahagian upload, betul? Tapi dekat bahagian ni bila kita preview tak nampak sebab dia perlukan pilihan dulu baru dia akan pergi kepada section berkenaan. Boleh? Itu guna dia. Jadi kalau yang ada tanda asterisk, apa tanda bintang merah ni, itu adalah mandatory jawapan yang perlu dilakukan, yang perlu dimasukkan. Penerbitan, tekan next. Nampak? Okey, dia terus pergi bahagian penerbitan. Dia skip bahagian pengkuasaan, dia skip bahagian saudara baru. Jadi dia tak akan terlibat dengan jawapan-jawapan berkaitan itu. Jadi tak, orang pun tak pening lah. Maksudnya dia akan isi data yang berkaitan diri dia saja. Mungkin tuan-tuan bahagian ICT, tapi di bahagian ICT mungkin ada banyak bahagian-bahagian lain, kan? Ada bahagian web, ada bahagian sistem online, ada bahagian infra, kan? Jadi tiap-tiap soalan tu berbeza-beza. Okey? Baik. Okey, bila dah selesai semua, tuan-tuan, kita tengok bahagian setting. Ada apa dekat bahagian setting? Okey, tuan-tuan boleh boleh collect email address. Collect email address, jadi dia akan automatik tambah satu bahagian. Biasanya dekat paling awal sekali, user yang kena key in, dia akan minta untuk collect. Jadi dia tetap, form ni tetap public. Dia punya privacy dia tetap public. Maksudnya semua orang yang dapat URL tu boleh access. Cuma dia ada tambahan untuk collect, dapatkan email address daripada orang yang isi lah. Ataupun tuan-tuan perlukan supaya setiap satu form ni diisi hanya sekali saja oleh satu email, satu ID. Okay? Jadi tuan-tuan boleh aktifkan button limit to one response ni lah. Dan one response ni berdasarkan apa? Berdasarkan YC ke? Tak. Dia tak. Ke, apa yang diisi tadi tu dia kira by email. Oh, dia berdasarkan email. Berdasarkan email. Dia kena sign in. Bila dia jumpa link ni, dia Google akan minta dia sign in dulu. Baru dia boleh jumpa soalan-soalan tu tadi. Itu kalau dia tak ada account Google, tak boleh buat. Takkan dia tak boleh buat. Jadi ada masalah kalau orang tak punya responden yang kita nak tu, dia tak ada. Dia memang dipaksa untuk pakai sign in Google ni. Dia kena pakai juga account Google. Okay? Dan kita juga boleh aktifkan untuk beri peluang bagi responden boleh edit selepas submit. Dan juga boleh see summary chart and tag responses ni. Okay? Jadi kat mana summary chart ni, kalau tuan-tuan nanti dah isi dekat responses ni, dia akan keluar summary lah. Keluar summary. Okay, baik. Dan akhirnya, okay, sebelum akhir lagi, kita tengok kat setting dah. Okay, kita tengok macam mana kita nak share form ini. Kita boleh share dengan tekan button send. Okay, dekat sini ada beberapa pilihan lah. Macam mana tuan-tuan nak distribute, nak edarkan e-form ni. Borang nak collect data ke, borang tempahan ke, kepada tuan-tuan punya targeted audience tuan-tuan lah. Okay, sama ada tuan-tuan email kan, dan sebenarnya bila dia email, dia akan bagi link juga. Ataupun tuan-tuan dapatkan terus hyperlink ni. Okay, tuan-tuan boleh pendekkan tuan-tuan punya URL ni, taklah sepanjang-panjang ni. Okay? Ataupun tuan-tuan boleh guna yang third party punya. Apa? Salah satunya tiny.ly URL. Okay? Bit.ly, and ada banyak lagi yang third party punya yang tuan-tuan boleh gunakan. Kalau Google sendiri pun ada kan, go.gl kan, / apa-apa. Kalau tuan-tuan nak track tuan-tuan punya form tuan-tuan,
Okey, siapa dan sebagainya gunakan Google Analytics boleh pakai yang Google Form punya short apa ni short URL ni. Okey, baik. Dan kemudian juga tuan-tuan boleh embed. Oh, sorry. Yang ini disebabkan kita ada question yang melibatkan nak file, nak upload file, tak ada fungsi untuk embed lah. Eh? Embed HTML tak ada. Okey, baik. Kalau share dua-dua ni, dia akan sharekan URL tu tadi juga. Okey. Dan sebaik saja bila tuan-tuan dah mula ada data, di manakah dia punya tuan-tuan punya raw data tuan-tuan? Okey, raw data tuan-tuan sebenarnya tersimpan dalam database Google yang tuan-tuan boleh akses semula. Iaitu bila tuan-tuan klik ni question tempat tuan-tuan jana ataupun design tuan-tuan punya soalan-soalan tadi. Tuan-tuan klik pada responses dan tuan-tuan klik pada button create spreadsheet. Okey. Jadi tuan-tuan boleh select untuk existing spreadsheet. Maksudnya mungkin soalan yang sama tapi sesi berbeza. Kan? Tahun ni dah selesai dah. Tahun depan masih soalan yang sama, tuan-tuan nak letak pada dalam satu spreadsheet yang sama. Cuma tag dia yang berbeza lah. Okey, tuan-tuan boleh pilih yang bawah ataupun nak create sebagai yang yang baharu. Okey, yang baru ni saya katakan okey database lulusan kan? Create. Okey, dan dia akan membawa tuan-tuan ke Google Sheet dan tuan-tuan dapat akan dapat lihat semua soalan-soalan yang daripada yang tuan-tuan design ni tadi akan terhasil jadi seperti raw data. Tunggu masa je data-data tu dimasukkan. Dapat tuan-tuan? Okey. Saya kira tuan-tuan boleh mencuba dahulu dan semoga selamat berjaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.